Uh, dalam perbahasan saya tadi saya ada uh, apa tak apa menumpukan kepada 11 tajuk yang saya bahaskan tadi kan uh, di mana adalah selain daripada uh, ucapan takziah ucapan sebagai mukadimah itu maka ada 11 tajuk yang uh, saya sebutkan di dalam perbahasan tadi iaitu berkenaan dengan politik dan juga nilai politik yang yang perlu ada nilai kan maknanya di sana apa yang menjadi fokus saya untuk saya sebutkan supaya eh, sebagai sebuah kerajaan, pemimpin-pemimpin kerajaan mestilah pemimpin yang jujur, amanah, adil, bertanggungjawab dan juga bermoral. Karena bukan saja Islam menitik beratkan ini bahkan agama yang lain juga, agama Kristian ada, agama begitu uh, juga, juga Buddha dan juga India sama-sama maknanya menitik beratkan soal ini. Maka pemimpin yang jujur Mimpi yang berintegriti, mimpi yang adil, yang bermoral, maka sudah tentulah mananya akan mendatangkan eh, kesan yang baik kepada rakyat eh, di dalam eh, negeri eh, yang diperintahnya. Ini yang menjadi orang kata apa, kawa. dan juga kita nak supaya ber berlaku adil supaya kerajaan, kerajaan berlaku adil. Tidak hanya kepada kerajaan saja, bahkan kepada anggota pembangkang juga eh, kena berlaku adil. Ha, tak boleh orang kata apa ni. Jadi kita pun uh, dalam itu saya membuat permohonan kan. Orang kata apa Kadar Yang Munasabah. Kalaulah adun mendapat peruntukkan uh, 500000 ribu berangkumi pembekalan juga infra. Takkanlah pemangkang ni adun. Kami adun. Kami ada rakyat. Maka sudah tentulah wajarlah kami dapat setengah untuk pembekalan dan juga ini. Ini bukan setengah 60.000. Kami dapat Hanyalah rm ringgit untuk infra sahaja. Jadi untuk infra ni kita nak buat dalam kawasan memang sangat-sangat tidak mencukupi. Sangat kecil. Sebab itulah kita memohon. Eh, supaya maknanya kerajaan yang kita eh, nakkan kerajaan yang baik. Kerajaan yang memberikan keadilan eh, kepada semua harta. Maknanya kepada kami selaku adun-adun. Yang juga sebahagian daripada kerajaan sebenarnya. Eh, kita menjalankan semak dan imbang membantu supaya perjalanan kerajaan berjalan dengan dengan baik. Kemudiannya kita juga di sini saya juga apa nama menyatakan tentang uh, intimidasi politik ataupun tekanan politik yang berlaku kepada penjawat-penjawat awam. Sehingga kan penjawat awam ni nak berselisih bau dengan kami pun takut. <Carl. t> <concludes> Ini kita nak menjalankan tanggungjawab, nak berjumpa, kita nak melaporkan dan juga nak berbincang berkenaan dengan perkara-perkara yang diperlukan oleh rakyat penyelesaian jadi tak sepatutnya perkara begini Kenapa? sampai takut sangat dia ada dia dapat dia ada pasal dia ada punca dia punca daripada tekanan-tekanan yang dihadapi oleh penjawat awam ha, sekolah kita nak hantar kek untuk maknanya kita nak meraihkan hari guru nak hantar kek pun tak boleh kami nak hantar kek pun tak boleh kan jadi kemudian Ha, Kapan-kapan ke tak sepatutnya berlaku dan juga kita minta supaya ha, politik ataupun kata-kata ha, ke gangguan, tekanan kepada awam-awam jangan ha, diteruskan kerana mereka berkhidmat untuk rakyat. Di kawasan bangkang pun ada rakyat juga. Kan? Ha, jadi di mereka mesti melaksanakan, amanah. menaikkan tanggungjawab dan juga memberikan khidmat bakti ha, kepada semua rakyat ha, di dalam negeri ini tanpa mengira tempat, tanpa mengira ha, apa nama kawasan. Kemudian uh, kenaikan tarif saya sebut dan juga saya kata mendapat respon yang baik begitu juga dengan Ketua Menteri pun tadi ada persamaan apa yang saya sebutkan tadi jadi saya rasa uh, apa semua itu saya rasa maklumlah sebenarnya jelas, jelas tentang apa tarif kemudian saya juga membangkitkan tentang isu LRT soal ketulusan, ketulusan kos saya dengar dulu kan mula 10 bilion naik pula sampai artinya. akhirnya sampai 17 bilion kita tak tahu adakah berhenti setakat itu ataupun mungkin lagi ha? uh, dia lagi mungkin akan akan bertambah lagi soal ketelusan kos status pengambilan tanah kesesuaian stesen tadi saya cakap tentang jajaran stesen <laughs> jadi hangat tadi kan ha, stesen bayangkan jajaran stesen yang saya tengok kalau sekiranya nak menarik pelancong bayangkan 200 meter daripada airport ha. bagi orang yang muda ni tak ada masalah lah bagi orang yang nak heret beg yang nak lu yang ni 200 meter ni satu jarak yang agak jauh juga lah. Agak jauh juga. Kita memerlukan kenderaan pengantara. Mungkin kita terpaksa kena ada bagi ke yang bawa itu dan lain. Jadi apa kewajaran dia jajaran stesen LRT ni? Kan? Ada kemudian kita juga mempersoalkan tentang adakah LRT ni nak menyelesaikan betul-betul dapat menyelesaikan masalah kesesakan yang berlaku di dalam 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 pulau ni. Betul tak? Ha, betul kalau-kalau betul kan Mungkin pihak kerajaan kena jawab lah, kan macam mana ha, apa nama ni tindakan ataupun uh, LRT ni dapat menyelesaikan masalah kesesakan yang berlaku uh, di dalam uh, ni Pulau Pinang ni kan. kemudiannya adakah LRT ni satu-satunya sebab itulah saya membangkitkan supaya apa nama transport awam ni laluan bas awam dipertingkatkan dan juga maknanya diteliti kembali laluan dia dan juga uh, mesti ada rancangan-rancangan uh, -rancangan, eh, yang kata apa yang dapat menyelesaikan masalah kesesakan hari ini kita melihat eh, rakyat kita ataupun orang awam kita ni banyak tak naik bas. Pasal apa tak mahu naik bas? Ada kata ini apa nama bangla tu naik. <laughs> kita nak nak supaya rakyat kita nak bas macam mana cara kita nak mendidik? Mungkin ada masalah kerana bah tu melilau merata sampai mengambil masa yang panjang. Begitu juga saya juga maknanya mencadangkan supaya kita lihat kepada apa nama ni a uh, LRT, LRT ini macam bank, van kan. Van ini. Van ini kita nampak dia boleh pergi merata dan juga maknanya di di diperbanyakkan mungkin maknanya laluan-laluan tu dipikirkan uh, untuk kita mengatasi masalah yang kita sedang sedang hadapi ini Kita ada daripada feri mungkin LRT ni boleh boleh mengambil penumpang daripada feri dan juga uh, boleh pergi ke tempat-tempat yang lain. Kalau nak dengan bas mungkin aja agak payah. Ha, tapi kalau di ni, van ini saya ingat lebih mudah. Ha, dan juga diperlihat kita kena tengok kepada alternatif yang lain. Ha, untuk kita menyelesaikan masalah kesesakan lalu lintas yang parah sekarang ini ha, yang berlaku dalam masa terdekat ataupun jasa, jasa masa pendek. Untuk LRT ni kena lihat ada beberapa faktor lagi. Kemudian banjir. Banjir kerajaan telah menyebut dalam dalam mutiara 300 hingga 400 juta telah pun dibelanjakan kan tetapi kita melihat apa nama belanjaan yang banyak itu tidak memberi efektif ataupun tidak menyelesaikan masalah banjir ini. banjir lain terus berlaku di mana-mana banjir kilat kan apa masalah sebenarnya tak mana bantuan itu yang, yang yang dibelanjakan sehingga kita melihat banyak lagi masalah parit yang tersumbat kemudiannya apa nama jajaran parit yang tidak orang kata apa di di diselenggarakan dengan baik menyebabkan apabila hujan turun berlaku Saya bagi contoh apa nama di uh, Bayan Baru. Bayan Baru ni 50 juta dibelanjakan. Ha, untuk projek tempatan banjir tetapi masalah di Bayan Baru tak selesai selesai lagi. Banjir. Ha, masyarakat di sana ha, menyebut tentang masalah yang dihadapi oleh mereka kemudian hujan turun. Hari ini hujan turun dengan ekstrim. Kerajaan perlu menilai eh dengan keadaan semasa. kan? Bukan mengambil kira tentang apa nama ni, volume ah, apa nama jumlah hujan yang turun dulu pada masa dulu. Dia kena kira masa kini. Sebab apa hari ini dengan ah, cuaca yang ekstrim yang berlaku, hujan yang lebat ah, yang menyebabkan ah, berlaku banjir kilat ah, di mana-mana. kemudian saya juga ah, menyebut tentang ah, apa nama skim masalah apa nama ni penglibatan ya ah, yang Uh, apa tiga orang korporat besar yang di, di ditangkap ya berkenaan dengan uh, apa nama MBI ni projek apa sistem ponzi tu uh, jadi ini juga melibatkan uh, salah seorang daripada nya Tan Sri Elekui dengan ya? salah seorang apa nama dia daripada SRS Sposatium pemegang 20% dan juga banyak projek-projek besar dan ini. Tidakkah maknanya dengan pembekuan aset uh, Dasar ini akan menyebabkan projek-projek di Pulau Pinang tergendala. Sebab tu kita nak jawapan daripada kerajaan negeri lah. kerjaan kerajaan negeri mungkin maknanya mereka ha, melihat perkara ini dengan lebih. Sebab tu bagi pihak kita ha, kita juga maknanya menimbulkan kerisauan, bukan kata ni banyak pihak yang bertanya dan dengan jadi kita sebagai wakil bertanya bagi pihak rakyat ha, untuk melihat kepada kerisauan-kerisauan yang timbul ini dan ha, ada kaitan dengan projek-projek besar, projek mega yang uh, orang dilaksanakan di dalam negeri Pulau Pinang. Kemudian uh, projek Pinang South Island PSI ataupun Pinang Silicon Island ni di mana ada isu yang baru. ni nelayan. <tuh> nelayan. Ya. Tadi CM minta saya kata bagi nelayan. Nelayan ni takut. Isu yang berlaku Silicon Island di Teluk Kumbar semuanya ada sejarahnya. Menyebabkan nelayan jadi takut. Semua nak ke depan pun jadi takut. Jadi mereka makna bagi satu ini bukan hierarki tapi saya kita sebagai pemimpin kita kena dengarlah membawa masalah ini dan juga di pihak kerajaan kena siasat kalau betul-betul kata pegawai ni mendatangkan masalah dan musibah kepada kepada rakyat, rakyat kerajaan mesti bertindak kita tak tahu mungkin ada di belakang sana orang yang eh, yang mengambil kesempatan kita tak tahu mungkin kerajaan juga tak tahu saya menimbulkan dalam dewan ini dengan tujuan iaitu lah untuk membangkitkan apa yang dibangkitkan oleh nelayan nelayan kata-kata ramai ha, duk mari duk kata kami takut lah dia kata dah sadir sebelah truk kumak sana dah, dah hasil menurun dah begitu banyak kan terpaksa nelayan-nelayan nelayan sana terpaksa pergi ke ke perairan apa nama pulau betul ni dia ni nak ambil pasir pula 34 kilometer bermula dari Pulau Petung sampai ke Pantai Aceh dalam jarak daripada pantai ke laut enam batu nautika enam batu nautika ni bukan jauh yang menyebabkan nanti habis ekosistem takkan rosak. Di sinilah tempat tempat nelayan pantai mencari mencari rezeki. Ha, sebab itulah maknanya ditimbulkan saya bawa ha, di dalam ini. Bukan masalah kenapa nelayan tak pergi. Nelayan takut. Nelayan takut. Banyak maknanya dengan ini banyak perkara-perkara yang telah berlaku dalam sejarah ha, dalam penambakan ha, Pulau Silicon Island ni banyak masalah berlaku. Maka nelayan jadi takut. Ha maknanya mereka nak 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 ke depan untuk nak, apa, apa namun saya cuba memberikan lontaran ini supaya mereka peringkat akan pemimpin kerajaan negeri uh, kena responsiflah kepada isu yang saya bawa ni kemudian uh, juga uh, berkenaan dengan pantai sen nah, dia dia kata untuk nak ambil ayat kemudian nak hantar kepada jabatan kimia dan kemudian nak dedahkan apa punca yang menyebabkan Uh, pantai Sen ni Yang jadi ayak begitu teruk sekali Sampai ayak nak biru Tambah-tambah ayak surut Menyebabkan jadi busuk Sampai hari ni Belum didedahkan Sebab tu saya Orang kata apa Minta supaya kerajaan dedahkan kembali ya, Berkenaan dengan pantai Sen ni Kerana dia menjejahkan Sektor pelancongan Kan apa, apa, Kereta uh, Ni penggiat kereta bagi Yang nak bawa orang pergi ke pantai Sen tu Habis mati lah ya sekarang ni Tak ada lah Kan Jadi Ha, kita juga apa nama ni minta spray. kemudian tambahkan reclamation yang akan orang kata apa dibuat di persiaran kapasing juga dibangkitkan oleh uh, Datang jantan kuasa uh, yang membantah sebab apa? sebab sampah tampak perusahaan sampah tu akan dikorek yang menyebabkan berlaku pembebasan gas dan juga toksik yang menyebabkan ha, dalam lingkungan 20 km maka dia akan memberikan kesan yang buruk kepada penduduk-penduduk di situ penduduk mantap disetimbulkan di sini dan juga uh, nak 70 ekar juga yang akan ditambak di dalam laut yang menyebabkan hmm. uh, ekosistem, ekosistem laut di situ akan jadi rosak dan juga bertambah lagi makna keburukan kepada nelayan uh, yang berada di negeri Pulau Pinang. <tuh> Kemudian perumahan. Perumahan juga saya telah pun bangkitkan uh, berkenaan dengan kualiti, kualiti perumahan. Uh, di mana dulu saya pernah menangani satu isu Iaitu uh, rumah di Central Avenue di Bukit Gelugor sana kan? Di bawah, bawah Batu Ban Bukit, Bukit Gambir Di sana rumah bocor Rumah yang duduk atas semua bocor Berlaku renjatan elektrik ha, Bila orang tidur hujan turun ni sampai masuk dalam bilik semua Sampai sekarang tak diselesaikan lagi Dulu pada, pada sesi dulu uh, Apa nama apadul yang berhormat Ustaz Yusni Ada pendagang dia bawa kau ini ha, Dan sekarang ni saya jumpa masih jumpa lah, apa nama penghuni di situ bagi tahu rumah masih lagi tak selesai. Kita tak nak rumah-rumah ni -rumah berlaku. Rumahan yang dibangunkan, <tuh> akhir sekali eh, orang yang membeli rumah terkesan ha, dengan ataupun ha, tidak meni boleh menikmati ha, kehidupan yang selesa dengan rumah yang mereka beli. Dan jadi apa gunanya dapat rumah beli rumah kalau kiranya mereka terdedah dengan perkara tersebut. Dan, sebab itu saya bangkitkan di situ juga. Kemudian berkenaan dengan apa nama ni uh, saya juga pernah suruh supaya dilakukan audit uh, kepada pemaju-pemaju ni. Ada pemaju yang baru ni berlaku hujan lebat di dalam kawasan saya sungai Ayam selut selut masuk ke dalam rumah orang kampung. Dia buat tambakan. Sedangkan bila saya buat aduan uh, jadi turun JPS apa nama JPS turun majlis bandaraya turun kan mendapati bahawa apa nama, permohonan mereka tu telah pun tamat, 2 tahun lah jadi mereka boleh buat projek tambak pula, bukan tambak selut, bukan tambak tanah merah tapi tambak selut, dia panggil tanah kotor menyebabkan orang kata apa dari sudut uh, pewayahnya tidak menepati kepada pewayah jadi uh, apa projek-projek ni berlaku dan juga dari uh, dia juga menjejaskan kualiti sebenarnya orang beli rumah naya lah uh, dapat rumah yang tidak berkualiti itu yang kita kita bimbangkan. Kan? Perbuat tu kita gesalkan supaya audit nah apa ke, ke kerajaan negeri ha, kena maknanya kena audit kepada kena audit apa nama projek-projek ha, dan juga apa nama projek-projek ha, perumahan yang telah dilakukan. Kemudian ha, saya juga memarkitkan tentang prinsip kep cekap accountability telus yang telah pun maknanya uh, diperkenalkan dulu pada zaman uh, apa nama Ayak Putih menjadi ketua menteri tapi kah adakah bila Ayak Putih berhenti dah <tik> kek pun berhenti juga nah <tik> ada kek berhenti juga tamat tak dengar lah kalau jaja tak, tak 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 tersebut dah tentang kek ni kan uh, adakah mana ketua menteri sekarang ni dah tak menyokong kek ke ataupun macam mana ha, ah, tu yang saya tanya tadi tu kalau kalau maknanya ada sila maknanya buat akan makna kena laksanalah kan. Kemudian saya juga membakikkan tentang kos lawatan Perdana Menteri. Perdana Menteri ni dia melawat kerak melawat Pulau Pinang, lah. dia orang Pulau Pinang. Alulah, dia geraklah balik Pulau Pinang kan, balik kampung. Kan. Tetapi kos-kos dia ni siapa yang tanggung? Kan, siapa yang tanggung? kerjaan negeri tanggung ke ataupun ini dan uh, bagaimana bajet uh, peruntukan untuknya. Kalau negeri uh, apa belanjakan berapa kos dia? Kita minta Uh, kemudian apa nama ni adakah uh, disebabkan oleh kerana nak membiayai lawatan ini terpaksa ditarik apa nama ni uh, peruntukan bajet yang diberikan kepada agensi-agensi uh, yang yang orang kata apa yang bertindak untuk uh, yang bertindak apa nama untuk kebaikan rakyat ni macam-macam agensi ni ditarik-tarik dipotong-potong untuk apa nak membiayai apa nama, biayai, uh, apa nama biayai, lawatan kos lawatan PM ini. Kemudian apa nama ni uh, begitu juga saya uh, berkenaan dengan tanah perkuburan Sungai Dua yang saya berpusat yang saya selalu bangkitkan di mana tanah uh, perkuburan Sungai Dua ni dia bermula pada zaman uh, yang apa nama Datuk Yusuf mantan ahli uh, ADUN Sungai Dua dulu dia dah bawa lah dia telah usahakan kemudian pada zaman saya saya sambung dalam perbahasan tersebut kemudiannya dalam jatuh kuasa tindakan dulu di peringkat daerah pun saya bangkitkan. Baru-baru ni, apa nama ni, ni timbalan ketua menteri satu, kan, dia turun dan membuat cah tanah dan juga apa nama mengisytiharkan peruntukan sebanyak 700 ribu untuk apa nama pasal yang pertama lah. Kamu buat sikit dulu dan saya ucapkan banyak-banyak kasih lah. dan juga saya harap begitulah tindakan sepatutnya Turun. Kita tak mahu nanti eh? bila sebut tentang fitnah. Dulu sebut tentang fitnah. Saya bukan fitnah. Fitnah apa? Apa tujuan untuk fitnah? Saya sebut sebagai mendesak. Mendesak takkan tak boleh. Seorang adun takkan tak boleh buat desakan. Untuk kepentingan rakyat dia. Begitu juga saya bawa rakyat. Saya bawa orang-orang di situ untuk turun dan membuktikan bahawa betul eh. Bukan saya ni reka-reka cerita tak. Bawa isu politik. Saya bawa untuk membuktikan bahawa masyarakat di sana sangat-sangat memerlukan sebab tu saya bawa ramai-ramai tu turun kan Aa, jadi saya eh, jelaskan juga tadi dalam tu bahawa apa yang saya lakukan itu adalah untuk maknanya memastikan supaya projek tersebut eh, dapat dilaksanakan dengan segera supaya dia mendapatkan manfaat tadi tadi CM ada menyebut tentang dia kata dia minta bagi masa 24 jam untuk maknanya bagikan Dokumen kan? Jadi saya dah memberi cadangan, saya melontarkan dalam dewan. Tanya kerajaan. Kalau kalau benda tu tidak betul, kerajaan nafikan. Kalau benda tu benar ataupun mungkin kerajaan tak tahu, kerajaan boleh maknanya mendapatkan. Ha. Daripada JC kerajaan ada orang ada otoriti. Kan? Kenapa saya pula nak kenal ni? Jadi bersalah pula saya. Bawa bawa isu rakyat, jadi salah pula. Takkan begitu. Ha. Sebab tu je kerajaan nanti dia ada masa gulung. Dia ada masa lagi untuk dapatkan maklumat daripada semua agensi yang ada. Pendapat Kak betul ke? Pay ke tak pay ke? Atau apa siapa ke? Kan? Tapi apa yang uh, saya, saya ni, saya dengar, jadi ini adalah daripada mulut nelayan sendiri. Bukan seorang ramai. Pih rata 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 Tapi nak ceritanya, nelayan ni, selah melalui, macam saya sebutkan tadi, melalui uh, proses berkenaan dengan penambakan pulau, mereka jadi takut. Banyak jadi takut. Nak ke depan ni jadi-jadi takut. Kan? Ha? Ah ha, jadi apa nama ni? Ha saya juga ni saya nak cabarlah kerajaan negeri sendiri turun temungan layar. Mau nak temungan layar. Ah. Ha, ha, ah. Ha. Ah mau rapat tang ni, ni tak okay, tang kita boleh tak habis lagi. Dia orang dengar negeri sampai ke tujuh tadi. Ya kan? Wa. Jadi nampak. Ha? <tongan <tongan> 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 boleh boleh kita boleh bawa untuk temu, temu dengan nelayan. Ha, kalau betul kata betul -tongan, kata apa nama kerajaan negeri boleh ni. ni. Dan juga saya penting saya sebutkan tadi, kerajaan negeri ada kuasa untuk mendapatkan maklumat apa semua ni. Dia ada kuasa. Saya sebagai orang kata apa, ketua pakar, saya membawa isu. Isu yang orang kata apa, dan dikhoteri oleh rakyat. Takkan salah pun. So, Takkan ni. Ha, ha, jadi kita bawa Dewan ni. Jadi Dewan hari ni tempat pembuat dasar. Jadi kita ada ketua menteri, kita ada adun expo dan sebagainya. Jadi mereka tu kena jawab lah. Kalau tak betul, nafikan. Eh, kalau betul, tanpa pengetahuan kerajaan negeri, apa kerajaan negeri nak tindak? Apa yang perlu dibuat? Adakah kerajaan negeri nak biarkan eh, perkara ini memberikan kesan yang buruk kepada kepada layan? Itulah asas dia saya bawa eh, dalam eh, persidangan ini. Eh, persidangan ini dua kali setahun. <tuh> ya, tahun. Kita tak ada <tuh> macam negeri lain. Negeri Kedah tiga. Nombor tak? Negeri lain nombor tiga. Tiga kali persidangan. Pulau Pinang dua kali ya. Inilah masanya untuk saya mengemukakan dan membawa apa saja permasalahan rakyat untuk dikemukakan di dalam dewan ini. Kan? Ya. Di perbahasan saya, asah dia ialah untuk uh, apa nama membawa apa suara-suara rakyat. Kalau lah perkara itu tidak betul, kerajaan boleh nafikan. Ha. kalau perkara itu betul, tanpa pengetahuan uh, apa nama ni, kerajaan negeri, mungkin kerajaan negeri boleh bertindak masa ini. Kan? Ya. Jika sekiranya perkara itu sebut betul, apakah action daripada kerajaan negeri terhadap perkara tersebut ah, okay. ah, ah itu yang, yang itu perkara